Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami dari MLSM Bentong ingin membentangkan projek inovasi kami, iaitu projek RISAS atau River Source Awareness System. Kumpulan kami iaitu Innovatim terdiri daripada 3 ahli kumpulan, iaitu Amar Syafiq bin Sadi Ridwan, Muhammad Nur Rashid bin Muhammad Fazil, Nakib Hilman bin Muhammad Chaidir, dan guru pengiring kami Cikgu Muhammad Yazid bin Muhammad Sharif dan Cikgu Razali Hamzah bin Muhammad. Masalah kepala air sering terjadi di kawasan sungai. Kejadian ini sama sekali tidak dapat dijangka atas faktor perubahan cuaca yang tidak menentu. Hal ini telah merisaukan pihak penduduk berdekatan, terutama sekali kepada mereka yang sedang berkelah di tepi sungai.